Hai semua. Hari ini kita nak bincang satu topik yang hmm sangat dekat dengan kita semua. Gadget, kanak-kanak dan gadget. Benda ni ada di mana-mana betul tak? Tapi pernah tak kita betul-betul fikir apa sebenarnya kesan benda ni pada kesihatan anak-anak kita? Jom kita selongkar sama-sama apa kata data dan fakta di sebalik skrin tu. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, saya nak anda tanya diri sendiri soalan ni dan cuba jawab dengan jujur. Berapa jam sehari anak anda pegang gadget? Satu jam? Dua? Tiga? Fikirkan sekejap. Sebab jawapan tu penting untuk apa yang akan kita bincangkan lepas ni. Ha, ini dia. Pemandangan yang dah jadi biasa sangat kan? Pergi kedai makan nampak, balik kampung pun nampak. Anak-anak kita tunduk, mata melekat kat skrin. Memanglah nampak macam mereka diam, tak kacau orang. Tapi sebenarnya, di sebalik kesenangan tu, ada harga yang mungkin kita tak sedar, kita tengah bayar. Tapi jangan salah faham, teknologi ni, gadget ni semua asalnya dicipta untuk kebaikan, untuk mudahkan hidup kita, untuk belajar, untuk berhibur. Jadi gadget tu sendiri bukanlah penjahatnya. Bukan isu dia yang sebenar ialah cara kita guna dan berapa lama kita guna. Kat situlah puncanya. Okey, sekarang jom kita zoom in sikit. Apa sebenarnya yang datang dari skrin yang menyala tu? Ada satu benda ni yang kita selalu pandang remeh, namanya cahaya biru. Bunyi macam tak bahaya kan? Tapi sebenarnya ia bukan cahaya biasa. Ia ada kesan yang sangat-sangat spesifik pada badan kita, terutamanya pada anak-anak. Jadi, apa kesan cahaya biru ni pada mata? Tengok ni. Pertama, penglihatan boleh jadi kabur. Kedua, rabun jauh atau myopia, kes makin meningkat sekarang ni. Tiga, mata jadi kering sebab bila kita fokus kat skrin, kita kurang berkelip. Dan yang paling kita risau, yang paling menakutkan, ia boleh membawa kepada kerosakan saraf mata. Sekarang, dengar betul-betul fakta ni. Ia agak mengejutkan. Kita semua tahu pasal bahaya sinaran UV dari matahari kan? Kita pakai cermin mata hitam, pakai sunblock. Tapi, kajian menunjukkan cahaya biru dari skrin gadget ni, ia menembusi saraf mata lebih direct berbanding sinaran UV. Bayangkan tu, benda yang anak kita tenung berjam-jam tu, kesannya boleh jadi lebih teruk. Ini bukan main-main. Dan ceritanya tak habis kat mata je. Oh, tidak. Kesan dia, ia merebak macam akar pokok ia pergi ke bahagian lain badan dan juga ke dalam otak anak kita. Kadang-kadang dengan cara yang kita tak sangka langsung. Cuba tengok perbandingan ni. Ada dua bahagian. Sebelah sini kesan pada kesihatan fizikal. Sakit leher sebab asyik tunduk, sakit kepala, badan pun cepat letih. Sebelah lagi pula kesan pada otak. Ini yang lagi kita risau. Mereka jadi susah nak fokus, terutamanya kat sekolah dan jadi pelupa nampak tak masalah fizikal dan mental datang sekali lepas tu ada lagi satu masalah besar tidur bila dah guna gadget sampai lewat malam cahaya biru tu sebenarnya kacau hormon tidur kita otak tu jadi macam eh siang lagi ke jadi susah nak tidur bila tidur dah tak cukup tak berkualiti esoknya macam mana letih mengantuk kat kelas tak boleh nak fokus nampak akan kaitan Okey, bila penggunaan gadget ni dah tak boleh dikawal, kita dah bukan cakap pasal tabiat buruk lagi. Tak, kita dah masuk satu peringkat yang lebih serius, kita panggil ia ketagihan. Apa maksud ketagihan gadget ni sebenarnya? Senang je. Ia bila seseorang tu dah tak boleh kawal diri dia dari guna gadget. Rasa nak guna tu kuat sangat sampai tak boleh nak berhenti walaupun dia tahu benda tu tak elok. Itulah ketagihan. Dan ada satu nombor ajaib atau mungkin nombor yang menakutkan yang kita kena tahu, lebih dari 3 jam. Kalau anak-anak guna gadget lebih dari 3 jam sehari untuk benda-benda yang bukan untuk belajar, ya, yeah, itu dah dikira sebagai tanda-tanda awal ketagihan. 3 jam, ingat nombor tu. Ketagihan ni macam efek domino. Satu jatuh, semua akan ikut jatuh. Mula-mula, ia buat kita jadi malas. Bila dah malas, minat nak belajar pun hilang. Lepas tu, mulalah datang masalah-masalah kesihatan lain. Dan yang paling bahaya, bila dah terlalu asyik dalam dunia online, mereka boleh terdedah kepada macam-macam bahaya yang kita tak nampak. Okey, dah banyak benda yang menakutkan kita dengar kan? Tapi jangan risau. Berita baiknya ialah semua ni boleh dikawal. Kita tak lemah. Sekarang, kita nak tengok macam mana kita boleh take back control. Macam mana nak cari balik keseimbangan tu? Jadi, apa langkah-langkahnya? Jom kita tengok pelan tindakan ni. Nombor satu, yang paling asas, hadkan masa, tetapkan sejam je sehari. Contoh, nombor dua, buat deal atau perjanjian. Anak setuju, mak ayah pun setuju. Nombor tiga, gantikan masa main gadget tu dengan aktiviti keluarga. Pergi taman ke, main basikal ke. Dan yang paling penting, nombor empat, disiplin diri. Ini kena datang dari dalam diri anak tu sendiri dengan bimbingan kita. Jadi kalau nak simpulkan semua ni kuncinya ada pada siapa pada ibu bapa. Kitalah yang kena pantau, kita yang kena tetapkan peraturan. Semua data, semua kajian semua menunjuk kepada benda yang sama. Peranan ibu bapa adalah yang paling-paling penting untuk pastikan anak-anak kita guna gadget dengan sihat. Sebagai penutup kita kembali kepada soalan besar ni. Kita tak boleh lari dari teknologi. Ia sebahagian dari dunia anak-anak kita. Jadi, cabarannya bukan untuk hapuskan teknologi, tapi macam mana kita nak seimbangkan ia dengan kesihatan mereka. Macam mana kita nak ajar mereka jadi tuan kepada teknologi bukan hamba kepada gadget. Soalan ni jawapannya ada pada kita semua. Fikir-fikirkan.